Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya saya nak share satu benda tadi, tengah hari tadi dengan Kak Nisa, Hanis dengan Su. Tapi sebab saya ada komitmen lain dengan Dr. Najib tadi, so saya skip. Mungkin saya nak ambil kesempatan ini untuk kita share, utamanya dekat-dekatnya exam ni. Iaitu saya sebut tadi berkenaan dengan anchor. Anchor ni kegunaan dia, anchor ni kalau dalam bahasa Melayu dia dipanggil sauh. Sauh yang mana kegunaannya adalah kapal bila kapal tu nak berhenti ataupun dia nak pastikan kapal tu tak bergerak, dia jatuhkan sauh. So sauh itu akan lekat dengan sesuatu di bawah dasar laut itu, jadi kapal itu statik. Baik, dalam NLP kita ada istilah anchor ni. NLP kan, kita ada satu istilah yang dipanggil anchor. Anchor ni sebagaimana saya sebut, maksud dalam bahasa Melayu adalah sauh lah. Baik, dalam NLP ni, anchor ni merujuk kepada satu fenomena di mana emosi kita, benda yang ada dalam diri kita ni, kita boleh associatekan ataupun kita boleh linkkan dia dengan sesuatu benda yang kita boleh jadikan dia sebagai trigger kepada emosi tersebut. Baik, anchor ni kapal kan, so dia jatuhkan sauh. Okey, anchor ni akan lekat kepada sesuatu batu ke ataupun terumbu karang dan sebagainya di bawah dasar laut. Ini diibarat sebagai emosi. Ini diibarat sebagai benda yang kita linkkan emosi itu dengan dia. Baik, emosi kita ni contohnya kita tak semangat kan, kita sekarang ni dalam keadaan tak semangat untuk belajar. Kita sebenarnya boleh datangkan semangat belajar itu dengan menggunakan konsep anchor. Sekiranya kita mempunyai anchor yang telah wujud dalam diri kita sebelum ini. Contohnya, dalam diri kita ni kita pernah associatekan perasaan rasa semangat itu dengan sesuatu lagu. Contohnya waktu kita belajar undergrad dulu ataupun waktu sekolah menengah dulu, kita rasa semangat sangat waktu itu untuk belajar. Semangat sangat-sangat, tiba-tiba pada waktu itu ada orang mainkan lagu-lagu tertentu. Contohnya, kalau saya kan, kalau saya nak datangkan semangat itu, nak datangkan emosi semangat, saya akan pasangkan lagu-lagu yang dimainkan oleh UNIC. Contohnya lagu yang saya sebut hari itu, CUDIPT. Lagu ini, lagu CUDIPT ni, bila pasangkan lagu CUDIPT, automatically emosi semangat, waktu saya belajar dulu berkobar-kobar kembali. Tiba-tiba. Kenapa? Kerana konsep anchor ni. Baik, anchor ni, adakah dia hanya dalam bentuk muzik? Tidak semestinya. Dia boleh, anchor ni, kita punya emosi boleh dihubung kaitkan sama ada dengan benda yang boleh stimulate kita punya visual, kita punya auditory. Auditory macam lagu tadi lah. Yang ketiga, kita punya tactile. Kadang-kadang kalau kita duduk dalam satu keadaan, tiba-tiba ada orang sentuh badan kita di kawasan tertentu, contohnya di bahu, tiba-tiba emosi kita berubah. Kenapa? Kerana kita pernah link emosi tersebut dengan contohnya waktu kita belajar dulu, ada cikgu yang selalu tepuk belakang kita. Kan tiba-tiba ada orang lain mari tepuk belakang kita, kita akan rasa kita akan teringat balik zaman-zaman dulu di mana emosi kita tercetus bila mana bahu kita disentuh, kan? Jadi kalau orang lain sentuh bahu kita, emosi yang sama akan keluar. Tactile. Yang keempat dipanggil auditory. Dipanggil olfactory. Olfactory ni biasa tak kalau kita masuk ke suatu tempat, tiba-tiba kita rasa kita bau sesuatu, kan? Bau sesuatu itu tiba-tiba kita teringat kepada zaman-zaman dulu, dan bila kita teringat itu, emosi yang sama akan meresap dalam diri kita. Kita rasa emosi sedih kadang-kadang ataupun emosi yang gembira, kan?
Jadi olfactory juga boleh kita jadikan sebagai anchor untuk kita keluarkan emosi-emosi tertentu. Yang kelima, gustatory. Gustatory ni maksud melibatkan makanan lah. Bila kita makan sesuatu, kita ingat balik. Kita boleh ingat kembali, yang mana ingatan kita terhadap suatu peristiwa itu akan menimbulkan emosi tertentu. Okey, baik. Kegunaannya, apa kepentingan anchor ni? Anchor ni, kalau kita belajar dari segi training ataupun motivasi, kita boleh gunakan anchor ini untuk kita mengubah emosi kita dengan drastik, dengan tiba-tiba. Kalau kita rasa tak semangat nak belajar, kita nak ubah mood kita itu daripada tak semangat kepada semangat, kita boleh menggunakan konsep anchor ni. Kalau kita mengantuk, kita nak ubah mindset daripada mengantuk itu kepada segar, guna konsep anchor. Contohnya, biasanya kalau saya mengantuk, saya akan pasang lagu. Saya adalah orang yang visual, tetapi saya menggunakan anchor ini yang ada elemen auditory untuk saya ubah mood daripada kurang semangat kepada semangat. Baik. Saya pernah travel daripada KL seorang-seorang drive tengah-tengah malam daripada KL ke Kota Baru dalam masa 6-7 jam. 6-7 jam seorang diri. Walaupun masa tu 6-7 jam, tapi saya rasa macam setengah jam saya drive. Macam mana saya buat? Sepatutnya kalau drive seorang-seorang, dia ada risiko aksiden, mengantuk dan sebagainya kan. Tetapi saya boleh ubah saya punya emosi, dan saya boleh ubah masa yang begitu lama itu kompres, boleh menyebabkan saya rasa begitu singkat perjalanan itu daripada KL ke Kota Baru seorang diri tengah malam dengan menggunakan konsep anchor ini. Perasaan mengantuk itu saya tukar kepada perasaan yang ceria, suatu perasaan yang semangat, dengan saya memasang satu lagu yang saya biasa anchorkan dengan emosi semangat, iaitu lagu tema dalam filem animasi How to Train Your Dragon kan. Kalau you all buka, kalau pernah tengok cerita How to Train Your Dragon, dia ada satu lagu temanya sangat-sangat semangat lah, semangat. Jadi saya linkkan emosi semangat itu dengan lagu yang dimainkan dalam How to Train Your Dragon. Baik, saya rasa mungkin itu kot saya nak sampaikan kepada semua, mungkin membantu insya-Allah. Jadi kesimpulannya, kita boleh guna anchor ini untuk kita mencetuskan emosi-emosi yang kita nak, terutamanya waktu-waktu exam yang memerlukan kita sentiasa bersemangat ini. Semoga ada manfaatnya. Maaf kalau tersalah kata, terkasar bahasa. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. All the best.